30, 20, 13, 17, 13, 19. Insurance. Blackjack. I love it. 11, 21, 6 or 16. 16. 2. 12. Too many. 5. Eight. Sixteen. 5, 15. 2, 9, 19. 17, 13, 14,
12. Too many. 17. 12. 14. 20. Insurance. Eight. Fifteen. 20. 16. 11. 20. 13. 17. 17. 12. 14. 1. 13. 14. 16. 13. 14. 18. 14, 16, too many. 16.
17. 16. 7. 8 or 18. 14. 16. 8, 9 or 19, 11, 14. Then 16.